Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah channel YouTube Majelis Ta'lim Al-Muta'allimin yang semoga dimuliakan dan senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan pelajaran kita dari kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita masuk hadis yang ke-6 daripada Babu maja'a fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bab riwayat yang datang menjelaskan tentang bentuk fisik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Langsung saja, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Haddatsana Ahmad bin Abdatad Dabbiyu al-Basriyu wa Ali bin Hujrin wa Abu Ja'farin Muhammad bin al-Husaini wa huwa ibnu Abi Halimata wal ma'na wahid. Qalu haddatsana Isa bin Yunus an Umar bin Abdullah maula Ghufrah qala haddatsani Ibrahim bin Muhammadin min waladi Ali ibni Abi Talib radhiyallahu anhu qala kana Aliyun idza wassafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Hadis akhir sanadnya bersumber dari Ibrahim bin Muhammad min waladi Aliin, yang mana termasuk daripada anak keturunan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Qala, dia berkata, kana adalah Aliun, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, idza wassafa, apabila beliau mensifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila Sayyidina Ali mensifati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau berkata, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitawilil mubaghati, tidak adalah Rasulullah terlalu tinggi yang sangat tinggi. Sebagaimana pada pelajaran sebelumnya, apabila seseorang terlalu sangat tinggi juga tidak enak dilihat, tidak enak dipandang, kurang bagus. Wala bil qasiri, dan juga wala bil qasiril mutaraddidi, dan juga tidak terlalu pendek. Sebagaimana pelajaran yang sebelumnya juga, apabila orang terlalu pendek juga tidak terlalu bagus dilihatnya. Kana wa kana rob'atan, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rob'ah minal qaum. Rob'ah sudah kita ketahui maknanya, yaitu al-mutawassit, pertengahan antara tinggi dan pendek. Jadi tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu pendek. Lam yakun bil ja'dil qatati, dan tidak adalah baginda sallallahu alaihi wasallam bil ja'di. Ini menerangkan tentang rambut mulia baginda Nabi. Lam yakun bil ja'dil qatati, tidaklah rambut mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam keriting yang sangat keriting. Wala bis sabti, dan tidak juga sabti, terlalu lurus. Jadi rambut baginda Nabi bagaimana? Kana ja'dan rojilan, dan adalah baginda Nabi itu berambut ja'dan rojilan, berambut keriting yang rojilan. Keriting yang rojilan maknanya tidak terlalu keriting dan tidak terlalu lurus, sedang. Dibilang keriting yang enggak, tapi ada bergelombang-gelombang, dan juga dibilang lurus juga tidak, ada bergelombang-gelombangnya. Itu makna rojilan, antara keriting dan lurus. Walam yakun bil mutahhami, dan tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bil mutahham, gemuk. Mutahham maknanya banyak daging, yaitu gemuk. Sebagaimana orang kalau terlalu banyak daging di tubuhnya atau gemuk, tidak bagus dipandangnya. Adapun tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam indah. Tubuh beliau indah, bagus, tidak gemuk. Wala bil mukalthami, wala bil mukalthami, dan juga tidak terlalu mukaltham. Makna mukaltham yaitu
bulat wajah beliau. Jadi wajah beliau tidak bulat seperti bola, masih ada lonjong-lonjongnya. Wakana, nah di sini dijelaskan wakana fi wajhihi tadwirun, tapi wakana ada fi wajhihi pada wajah mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tadwir, ada bulatnya, ada bulat tapi yang enggak terlalu bulat, masih ada lonjong-lonjongnya. Itu menerangkan kepala mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Indah maknanya, indah bentuk kepala mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abyadu musyrabun, abyadu musyrabun. Dan ini menerangkan warna kulit baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa abyadu musyrabun, adapun kulit mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam abyadu musyrabun, putih yang musyrabun, yang bercampur dengan kemerah-merahan, kecoklat-coklatan. Jadi enggak terlalu putih banget. Kalau kita lihat orang kulitnya terlalu putih juga enggak enak dipandang, kurang bagus dipandangnya. Ajul ainaini, hitam kedua matanya, ya bagian matanya yang hitam, ya hitam yang indah, yang bagus, dan juga yang putih juga putih yang bagus. Ahdabul ashfari, ahdabul ashfari, panjang kedua bulu mata beliau. Panjang ahdabul ashfar, panjang kedua bulu mata mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga terlihat, saking panjangnya terlihat seakan-akan seperti menyatu karena panjang antara yang kanan dan yang kiri. Itu makna ahdabul ashwar. Itu makna al-ahdabul ashwar, panjang bulu mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Jalilul Musyashi wal Katadi. Jalilul Musyashi wal Katadi. Jalil besar, musyash. Musyash maknanya sendi-sendi tulang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi besar tulang-tulang mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena mengimbangi postur tubuh beliau yang gagah, yang indah. Jadi tulangnya juga, tulang sendi-sendi tulang beliau besar indah untuk mengimbangi indahnya tubuh baginda mulia sallallahu alaihi wasallam. Wal katadi, dan juga katat maknanya tulang pundak, tulang-tulang pundak, ujung-ujung tulang-tulang pundak mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga besar, indah, bagus, gagah, cakep dilihatnya. Ajrad, dan juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajrad, bersih dari bulu, tapi ada beberapa tempat di tubuh mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbulu. Jadi enggak semua badannya berbulu, ada bulu-bulu yang halus di beberapa tempat. Seperti di lengan tangan dan di belakang badan ada sedikit bulu-bulu yang halus, yang indah. Du mashrubatin. Nah, di sini dijelaskan zu mashrubah. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mempunyai bulu yang indah, yang mana du mashrubah, makna mashrubah yang tumbuh dari pertengahan dada sampai pusar. Ada bulu-bulu halus yang tumbuh dari pertengahan dada sampai pusar. Jadi baginda Nabi ada beberapa tempat di tubuh mulia beliau ada yang tumbuh bulu-bulu yang halus, yang indah. Shashnul kafaini, shashnul tebal kedua telapak tangan beliau, wal qadamain, dan kedua telapak kaki beliau tebal. Tebal di sini tebal yang bagus, yang lembut. Jadi kedua telapak tangan mulia baginda Nabi dan kedua telapak kaki mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tebal, yang lembut, yang bagus. Idza masya taqalla'a ka'annama yanhattu min sobabin. Idza masya, apabila beliau berjalan, apabila baginda sallallahu alaihi wasallam berjalan, taqalla'a, beliau
taqola'a, mencabut, maknanya mengangkat kedua kakinya, ka'annama, seakan-akan, yanhatu, beliau turun min sobabin, dari sobab. Sobab itu dari dataran yang menurun. Jadi beliau angkat kakinya, beliau angkat kaki mulianya, dan seakan-akan terlihat seperti beliau turun dari dataran yang tinggi ke arah menurun. Jadi beliau angkat ini, tidak beliau seret kakinya ketika berjalan. Maknanya beliau berjalan tidak seperti berjalan orang yang malas dengan menyeret kaki. Adapun beliau berjalan dengan mengangkat kedua kakinya. Wa idza iltafata ma'an. Apabila beliau sallallahu alaihi wasallam berpaling, iltafata ma'an, beliau berpaling ma'an, bersama badannya. Jadi berbarengan dengan badan. Ada kan seseorang apabila berpaling hanya muka saja, ini tidak terlalu menghormati orang lain. Adapun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau berpaling ke arah seseorang atau yang mengarah di sebelah kanan, sebelah kiri, beliau berpaling dengan bukan sekedar wajah tapi ma'an, bareng dengan badan mulia beliau juga ikut berpaling mengarah ke seseorang yang ingin dituju. Beliau sangat menghormati orang lain sampai apabila berpaling beliau menghadap dengan seluruh badannya. Baina katifaihi khatamun nubuwah, dan ada di antara katifai, baina katifai, di antara dua pundak beliau, khatamun nubuwah, ada tanda nubuwah, ada tanda kenabian. Di belakang tubuh mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada khatamun nubuwah, ada tanda kenabian. Nanti ada bab tersendiri tentang tanda kenabian di tubuh mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa khatamun nabiyyin, dan juga beliau sallallahu alaihi wasallam adalah khatamun nabiyyin, penutup para nabi. Bukan sekedar ada tanda kenabian di belakang, beliau juga penutup para nabi-nabi. Ajwadunasi sodron, jadi tamyiz. Ajwadunasi sodron, hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadunas, paling dermawannya orang. Wa asdaqun nasi lahjatan, dan juga paling benarnya, wa asdaqun nasi lahjatan, dan paling benarnya di antara manusia lahjah, ucapan. Jadi di antara manusia yang paling berkata benar, paling berkata jujur adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asdaqun nasi lahjatan, paling benarnya ucapan di antara manusia. Wa alyanuhum arikatan, wa alyanuhum arikatan, dan paling lembutnya di antara manusia arikah, watak. Jadi watak tabiat yang paling lembut adalah watak tabiat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila beliau sallallahu alaihi wasallam menghadapi manusia, beliau menghadapi dengan watak yang lembut, yang lemah lembut. Wa akramuhum isyratan, wa akramuhum isyratan, dan paling memuliakan di antara manusia isyrah, terhadap keluarga. Jadi baginda Nabi adalah sosok yang paling memuliakan keluarga. Wa akrahum isyrah, jadi beliau adalah sosok yang paling memuliakan keluarga beliau, anak istri beliau sangat beliau muliakan sallallahu alaihi wasallam. Man ra'ahu badihatan habahu, siapa orang yang melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam badihatan, spontan, sekejap, habahu, akan ada rasa hormat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena ada kewibawaan yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga menguasai hati orang yang melihat beliau, sehingga akan timbul rasa hormat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, dan juga siapa orang yang khalatoh, yang bercampur atau kumpul kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'rifatan, mengenal, dia kumpul dengan baginda Nabi, ma'rifatan, dia akan mengenal, ahabbahu, kumpul mengenal bahwa itu baginda Nabi, ahabbahu, dia akan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena begitu berwibawanya
berwibawahnya baginda mulia sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna ituhu akan mengatakan, nah itu orang yang mensifati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah melihat baginda Nabi akan menyifati dan akan berkata, lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu sallallahu alaihi wasallam. Lam ara, tidaklah ara aku melihat sebelumnya, wala ba'dahu mislahu, seperti yang aku lihat ini. Aku enggak pernah lihat orang yang mislahu seperti ini. Sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang tadi begitu bagus bentuk tubuhnya, dari tingginya pas, indah, bagus, dari sisi rambutnya bagus, dan juga bentuk tubuhnya enggak terlalu gemuk, dan juga kepalanya bagus, indah, kulitnya bagus, indah. Sallallahu alaihi wasallam, itulah menjelaskan tentang fisik mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita akan lanjutkan pada pertemuan berikutnya hadis yang selanjutnya. Wallahu a'lamu bishawab.